Nyung nyung, dadah nyung nyung. Mau kemana nyung nyung? Joget deh nyung nyung. Bah. Ya, dilepas. Panas. Panas. Lepas. Lepas sini. Sini dilepas. Ayo. Dilepas sini. Sini, Bu, dilepas, Bu. Bu. Ayo di sini. Sini lepas. Pas. Lepas sini. Sini lepas. Lepas, ya, Bu. Yuk, lepas ya. Lepas, ya, Bu. Ya lepas yuk. Ya Len. Lepas yuk. Jalan, jalan. Ya jalan sini, jalan. Ya ke jerung, Bu. Ke jerung, Bu. Lepas. Ke jerung, Bu. Mau ngumpet, Bu. Mau ngumpet. Mau ngumpet. Tambunya ngumpet. Halo. Yo, api. Nah. Tuh, lihat saya, lihat saya. Ya gitu. Dalen lepas sama ya. Abi dilepas. Lepas. Lepas ke Abi. Ada. Abi lepas gitu. Ini lepas. Ini lepas.